Baik, Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bersama dengan cikgu semula untuk sesi PDPR secara atas talian online sepanjang sesi PKP ini Dan cikgu doakan agar anda semua anak-anak murid berada dalam keadaan sihat Hendaknya insya Allah. Baik, kita sambung Hari ini pendidikan Tauhid pelajaran 2 Iaitu hukum akal Baik, pendidikan Tauhid ini kita tak boleh nak ambil penuh-penuh kita ambil sikit bahagian satu Kemudian baru sambung bahagian dua dan bahagian seterusnya Sebab kita kena ulang dan fahami isi kandungannya Okay. Baik, kita tengok dekat sini pelajaran 2, hukum akal Apa yang dikatakan sebagai pengertian hukum akal Hukum akal ini, sebelum kita masuk pengertian Baik, setiap orang yang Islam atau semua manusia yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala wajib mempelajari dan mengenal Allah Subhanahu wa taala. Tak kisahlah dia apa yang namanya manusia dia kena kenal Allah. Bagaimana kaedahnya dengan berfikir, dengan merenung sifat-sifatnya, kejadian sekelilingnya. Baik. Okey, kita nak kenal Allah Subhanahu wa taala dan Rasul serta mengetahui sifat-sifatnya. Hendaklah Okay, lebih dahulu ia mempelajari hukum akal dan pembahagiannya kerana ia merupakan panduan bagi menentukan pembahagian sifat-sifat Allah dan Rasul. Jadi berdasarkan dekat sini anak-anak, bila kita dah tahu fungsi ataupun apa yang dikatakan hukum akal, senang kita nak tahu sifat-sifat Allah. Okay. Kita nak merenung kekuasaan Allah dan mengenal Allah serta Rasul kita. Siapa dia? Nabi Muhammad. Baik, kita tengok dekat sini pengertian hukum akal. Yang pertama, hukum akal ialah penetapan sesuatu perkara kepada sesuatu perkara yang lain. Atau penapian sesuatu perkara. ...daripada perkara yang lain... ...tanpa perlu kepada apa dia? Yang pertama, ketetapan adat. Yang kedua, ketetapan syarak. Baik, eh? Cikgu ambil satu persatu. Hukum akal ini ialah... ...penetapan sesuatu perkara... ...kepada sesuatu perkara yang lain. Akal kita fungsinya untuk... ...membuat fikiran ataupun... ...okey, uh, okay uh, ...meng menyatakan bahawa perkara ini benar ataupun bersama dengan perkara lain ataupun menghalangnya perkara ini tak sama dengan perkara lain baik okey ha. ada dua perkara yang kita nak sentuh kat sini iaitu ketetapan adat apa dia bagi menetapkan perkara tersebut seperti salah satu tambah satu ada adalah dua contoh seperti 1 tambah 1 adalah 2 Benda ni daripada dulu lagi Daripada asal-asal kita belajar Begitulah diberitahu So bermakna itu 1 tambah 1, 2 2 campur 2, 4 okay. Asal dulu, dulu kita ikut saja. Seterusnya ketetapan syarak Bagi menetapkan sesuatu hukum Syarak ini uh, menetapkan hukum Ada hukum dalam Islam benda harus okay. Haram, sunat makro. Ha, itu hukum dalam syarak. So, kena follow yang itu. Berdasarkan apa? Rujukan daripada kitab Al-Quran, As-Sunnah, ke okay, hadis Nabi Muhammad. Jelas ya, eh, setakat ni. Baik. Seterusnya, kita tengok dekat sini. Slide share cikgu beri. Baik. Yang ini pengertian hukum akal sama juga macam tadi Cumanya cikgu tekankan sekali lagi Akal adalah fikiran ataupun akal budi Iaitu kebijaksanaan yang Allah anugerahkan kepada manusia Sehingga boleh dibezakan antara manusia dan haiwan Melalui akal manusia Ya, akal ini hanya ada pada manusia sahaja Okay, semua makhluk hidup Yang ada akal hanyalah manusia Haiwan tak ada akal Kenapa? Akal ini fungsinya untuk mentafsir, menerima, memproses sesuatu ilmu ataupun mat, uh, maklumat tersebut sama ada betul ataupun salah. Haiwan, dia boleh makan. Sama tak macam manusia? Sama. Cuma dia tak boleh berkahwin. Dia tak boleh bezakan betul ataupun salah. Manusia boleh. Itu adalah kelebihan akal fikiran manusia. Sebab itu, manusia wajib untuk beribadah kepada Allah. Kerana apa? Kerana kita adalah manusia yang berakal. Cukup sifat, cukup sempurna. Jelas, eh? Jelas. Okey. Baik, akal manusia boleh. Yang pertama, menerima ilmu. Okey. Apa dia? Ilmu pengetahuan yang memerlukan fikiran. Dua, okay. mentadbirkan segala pekerjaan yang harum yang sulit. Maksudnya dekat sini kita boleh melakukan sesuatu pekerjaan Sama ada pekerjaan itu senang atau susah, mudah atau sulit Kita boleh tentukan, tengok kita buat dan sebagainya Tiga, mendapat sumber penghasilan yang mantap dan kebahagiaan. Itu dia. Apabila kita laksanakan sesuatu, ianya boleh jadi mantap, boleh jadi cemerlang, kurang menarik. Bahkan kalau tak okey, kita boleh repeat balik, buat sebalik, uh, sebaik mungkin. Begitulah. Jadi itulah fungsi akal untuk berfikir. Bagaimana, oh cara ni tak boleh. Oh pakai cara lain. Macam tu. Daripada sumbernya yang mana? Okey, nak buat apa? Ah uh, Begitu. Okey. Tanpa okay, tanpa akal ni manusia ni tak sempurna eh, tak cukup sifat. Okay, baik. Tetapi akal yang sejahtera, wara dan sihat tidak akan dapat dicapai sekiranya akal itu sendiri. Nampak? Kalau dia sendiri saja akal dia tak dapat kita sampaikan tahapnya apa? Kita sihat, kita kuat. Ah, ha. Okey. Maka akal mesti berpandu kepada syarat Berpandu kepada syarat apa dia? Rujuk, Al-Qur, Sunnah dan Hadis Demikian juga syarat tidak boleh berjalan mengikut yang dikendaki melalui dengan akal yang sempurna Okey Baik, kita tengok dekat sini tugas akal. Yang pertama, kena ingat eh, tugas akal ada tiga. Yang itu yang pertama, menghukumkan sesuatu itu mesti ada. Menghukumkan sesuatu itu mesti tiada. Menghukumkan sesuatu itu boleh ada dan boleh tiada. Faham eh? Ini fungsi dia ini untuk memberi keputusan. Ada ke tak? Oh, tak ada. Oh, ada. Atau mungkin iya atau tidak. Macam tu boleh ada atau tidak tengok pada sesuatu perkara okey faham eh baik seterusnya baik sebarang soalan ataupun pertanyaan anda boleh rujuk di Uh, grup WhatsApp masing-masing dan guru kelas masing-masing. Setakat ini kita sentuh dulu pengertian akal, tugas akal ada tiga. Okay, boleh, boleh ingat. Baik, cukup sampai sini.